Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai murid-murid, apa khabar semua? Saya, Cikgu Arifah Raedah, guru sains anda untuk hari ini. Topik yang kita akan pelajari pada hari ini adalah daripada tingkatan 1, bab 4, pembiakan iaitu 4.5 faktor yang mempengaruhi perkembangan fetus dan bayi. Mengapakah pengambilan nutrien bagi wanita hamil berbeza dengan wanita tidak hamil? Mari kita lihat. Wanita hamil perlu mendapatkan makanan yang berkhasiat dan seimbang serta menjaga kesihatannya dengan baik untuk melahirkan bayi yang sihat. Selain itu, juga keperluan kalori wanita hamil juga adalah lebih tinggi berbanding dengan wanita yang tidak hamil. Jom kita lihat perbezaan keperluan kalori dan nutrien yang diperlukan oleh wanita hamil dan wanita yang tidak hamil dalam tempoh satu hari. Terdapat 6 kategori keperluan kalori dan nutrien yang penting bagi wanita hamil. Baiklah, di sebelah kanan cikgu ialah karbohidrat. Seperti yang murid-murid lihat, wanita hamil memerlukan karbohidrat sebanyak 11,592 kilojoul, manakala wanita yang tidak hamil hanya memerlukan sebanyak 9,450 kilojoul sahaja. Itu baru kita tengok karbohidrat. Seterusnya, di sebelah tengah kanan cikgu pula ialah protein, di mana wanita hamil memerlukan protein sebanyak 85 gram, manakala wanita yang tidak hamil hanya memerlukan protein sebanyak 39 gram sahaja. Jom kita tengok di sebelah atas kiri cikgu pula ialah vitamin A. Wanita hamil memerlukan vitamin A sebanyak 900 mikrogram, manakala wanita yang tidak hamil hanya memerlukan vitamin A sebanyak 750 mikrogram. Murid-murid sekalian, kalori dan nutrien ini bukan hanya penting kepada wanita hamil saja tau. Wanita tidak hamil, orang dewasa, orang tua, remaja, kanak-kanak, bayi dan semua lapisan peringkat umur memerlukan kalori dan nutrien. Cuma berbeza dari segi kuantiti yang diperlukan. Kita teruskan lagi dengan nutrien yang seterusnya iaitu ferum yang berada di tengah kiri cikgu. Di mana kandungan ferum yang diperlukan oleh wanita hamil ialah sebanyak 15 mg. Manakala wanita yang tidak hamil hanya memerlukan sebanyak 10 mg sahaja. Dan murid-murid sekalian, nutrien yang terakhir ialah vitamin C, di mana wanita hamil memerlukan vitamin C sebanyak 50 mg. Manakala wanita yang tidak hamil hanya memerlukan vitamin C sebanyak 30 mg sahaja. Nampakkan perbezaannya? Semestinya wanita hamil memerlukan lebih keperluan kalori dan nutrien dalam tempoh sehari. Jangan lupa ya murid-murid sekalian, gizi wanita hamil juga perlu seimbang, di mana setiap kelas makanan ini memainkan peranan yang sangat penting bagi kesihatan ibu dan bayi di dalam kandungan. Nak tahu apakah kelas makanan yang diperlukan oleh wanita hamil? Jom tengok ni. Terdapat 7 kelas makanan yang amat penting untuk wanita hamil. Kita pergi yang pertama iaitu serat. Serat berfungsi untuk mencegah wanita hamil daripada mengalami sembelit. Dan contoh-contohnya ialah bijirin, buah-buahan dan sayur-sayuran. Kelas makanan yang kedua pula ialah ferum, di mana ferum berfungsi untuk pembentukan hemoglobin, sel darah merah untuk mencegah wanita hamil daripada menghidap anemia. Antara contoh-contoh bahan yang mengandungi ferum ialah hati, daging merah dan juga ikan. Kelas makanan yang ketiga yang penting untuk wanita hamil juga ialah karbohidrat dan lemak, di mana ia berfungsi untuk membekalkan tenaga untuk aktiviti harian wanita hamil. Dan contoh-contoh makanan yang mengandungi karbohidrat dan lemak ialah nasi, roti dan juga mentega. Seterusnya,
kelas makanan yang keempat pula ialah protein, di mana ia penting untuk pertumbuhan sel-sel baharu fetus dalam kandungan ibu. Dan contoh-contoh bahan yang mengandungi protein ialah ikan, daging dan juga ayam. Ada banyak lagi contoh-contoh bahan-bahan lain yang mengandungi protein. Murid-murid boleh dapatkan daripada Google, daripada buku rujukan dan daripada buku teks. Kini kita masuk pula kelas makanan yang kelima, iaitu asid folik. Asid folik juga sangat penting untuk wanita hamil, terutama di awal-awal kandungan, kerana ia penting untuk perkembangan sistem saraf fetus yang sempurna semasa pembentukan fetus dalam kandungan ibu. Contoh-contoh bahan yang mengandungi asid folik ialah brokoli, bayam dan juga kacang tanah. Kelas makanan yang keenam pula ialah kalsium dan fosforus. Wah, bukan senang ya menjadi wanita hamil. Banyak faktor-faktor kesihatan yang harus dititik beratkan. Apa pula fungsi kalsium dan fosforus? Ia berfungsi untuk pembentukan tulang fetus yang sihat dan memelihara tulang serta gigi wanita hamil. Sebab itulah semasa di awal kandungan, wanita hamil kadangkala akan mengalami masalah gusi berdarah. Jadi, wanita hamil haruslah banyak minum susu, makan ikan bilis dan keju banyak-banyak supaya dapat meningkatkan keperluan kalsium untuk ibu dan juga bayi di dalam kandungan. Dan kelas makanan yang ketujuh, yakni yang terakhirlah kan, iaitu vitamin C. Kenapa pula vitamin C? Vitamin C boleh menyihatkan kulit fetus dan wanita hamil serta mencegah wanita hamil daripada mendapat penyakit gusi berdarah. Antara contoh-contoh makanan yang mengandungi banyak vitamin C ialah buah-buahan citrus, kobis, jambu batu dan tomato. Masa kecil-kecil dulu, mak cikgu selalu pesan, makan tomato banyak-banyak, nanti kulit jadi cantik. Setelah kita bercerita dengan terperinci tentang kelas makanan, jangan lupa susu ibu juga penting kepada bayi, kerana pemakanan yang sihat dan berkhasiat boleh memberikan penghasilan susu yang baik untuk bayi apabila dilahirkan. Antara kepentingan susu ibu ialah bayi yang baru dilahirkan tidak mempunyai gigi dan tidak dapat memakan makanan yang pejal. Di samping itu, bayi juga bergantung pada susu ibu sebagai sumber nutrien mereka. Selain itu, susu ibu merupakan makanan yang terbaik untuk bayi yang baru lahir, kerana susu ibu lebih berkhasiat berbanding dengan susu formula. Selain itu, penghadaman bayi lebih baik dengan meminum susu ibu berbanding dengan susu formula. Semasa menyusu, hubungan bayi dan ibu menjadi erat dan penting untuk emosi bayi. Dan yang paling rasa selamat ialah susu ibu mempunyai antibodi yang dapat melindungi bayi daripada sesetengah penyakit. Baiklah, kita dah belajar tentang keperluan kalori, nutrien dan kelas makanan yang diperlukan oleh wanita hamil. Sekarang, murid-murid tahu tak apakah kesannya terhadap wanita hamil yang terlibat dengan pengambilan rokok, minuman beralkohol dan dadah? Untuk pengetahuan murid-murid, pengambilan rokok, minuman beralkohol dan dadah bukan sahaja boleh memudaratkan wanita yang tidak hamil, malah boleh memberi kesan yang lebih buruk kepada wanita yang hamil. Jom kita lihat kesan yang mungkin boleh berlaku. Wanita hamil yang merokok boleh menyebabkan bayi yang dilahirkan berkemungkinan bersaiz kecil, terencat akal, cacat fizikal dan dilahirkan pramatang. Selain itu, risiko kematian bayi semasa kelahiran berkemungkinan tinggi
dan keguguran fetus mungkin berlaku. Manakala wanita hamil yang terjebak dengan pengambilan minuman beralkohol dan dadah boleh menyebabkan bayi berkemungkinan menghidap sindrom alkohol fetus. Apakah itu sindrom alkohol fetus? Ya, ciri-ciri bayi yang mengalami masalah sindrom alkohol fetus ialah dilahirkan dengan berat badan yang kecil, ukuran kepala yang bersaiz kecil, terencat akal dan rupa paras yang cacat. Di samping itu, fungsi otak, sistem saraf dan jantung berkemungkinan musnah. Maka dengan ini, wanita hamil perlu menjaga kesihatannya dengan baik kerana setiap makhluk yang bernyawa mempunyai hak untuk hidup walaupun masih dalam kandungan. Oleh itu, seseorang ibu haruslah memastikan bayi yang berada di dalam kandungan mendapat nutrien yang mencukupi dan mengelakkan diri daripada mengambil bahan-bahan yang boleh memudaratkan kesihatan ibu dan bayi di dalam kandungan. Baiklah murid-murid, sekarang kita pergi ke sesi soal jawab. Untuk menguji kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Soalan yang pertama, mengapakah wanita hamil memerlukan jumlah nutrien yang lebih banyak berbanding dengan wanita yang tidak hamil? Ya, jawapannya ialah wanita hamil memerlukan nutrien yang lebih banyak kerana bayi di dalam kandungannya memerlukan nutrien untuk membesar dengan lebih sihat. Seterusnya, soalan yang kedua. Mengapakah gigi dan tulang wanita hamil lebih mudah mereput berbanding dengan wanita yang tidak hamil? Ya, jawapannya ialah bayi di dalam kandungan menyerap kalsium dari badan ibu untuk pertumbuhan tulang dan giginya. Ha, sekarang kita cuba pula soalan yang berbentuk objektif. Soalan ketiga berbunyi begini. Ferum membantu pembentukan hemoglobin sel darah merah. Apakah contoh bahan yang mengandungi ferum? A. Nasi. B. Susu. C. Ikan. Dan D. Buah-buahan. Ya, jawapannya ialah ikan. Ikan mengandungi ferum yang membantu pembentukan hemoglobin sel darah merah bayi. Sebab itulah, wanita hamil perlu mengambil nutrien yang mencukupi untuk pembesaran bayi dalam kandungan. Soalan seterusnya dan terakhir ialah soalan yang keempat yang berbunyi begini. Apakah kepentingan susu ibu? A. Bayi sembelit. B. Hubungan ibu dan bayi terjejas. C. Tidak mampu mengandungi nutrien untuk bayi. Dan D. Dapat melindungi bayi daripada penyakit. Ya, jawapannya ialah D, iaitu dapat melindungi bayi daripada penyakit. Sesungguhnya, susu ibu mengandungi segala keperluan makanan bayi. Baiklah anak-anak murid sekalian, berakhirnya soalan tadi. Maka tamatlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Teruskan pembelajaran walau di mana saja kita berada kerana dunia kini hanya di hujung jari. Terima kasih kerana menonton dan cikgu berharap ianya dapat membantu murid-murid di dalam kelas dan di dalam peperiksaan.